selama ni khayalan. Ha, so macam Zaf berfikirlah masa tu. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, semalam Zaf tengok cerita Ghostland. Zaf tak ada apa-apa expectation filem ni. Zaf tak tahu apa-apa, Zaf tak ada baca sinopsis, Zaf tak ada tengok trailer langsung. So memang Zaf gamble gila tengok cerita ni semalam. Dari segi kita baca dia punya title filem ni, Zaf mengingatkan filem ni cerita hantu. But then sebenarnya tak. The whole movie is not about hantu, walaupun nama dia Ghostland. Ghostland tu adalah sebenarnya bahasa kiasan. Hantu kan menghantui kita kan. So macam satu tragedi yang menghantui watak utama tu. Rasanya macam tu lah. Dia menyatakan macam tu. Sebenarnya filem ni tentang tiga orang perempuan, mak dan dua anak, baru pindah ke rumah makcik diorang. Makcik diorang meninggal. And ada orang jahat datang ke rumah tu dan sexually abuse diorang. Okay, itu je. That's the surface of the film. Film ni Zaf rasa tak ada apa-apa masalah. Dia just, bagi Zaf ada satu je lah slack dia tentang lakonan mak dia tu. Mak dia macam cringy sikit, tak natural langsung. Dua anak dia tu okay, Zaf rasa lakonan dia okay je. Bagi Zaf lah, penceritaan dia tu sangat interesting sebab dia mixed up reality dengan khayalan dia. Zaf tak terfikir macam bila kembali ke reality dia macam, what? Selama ni khayalan. Ha, so macam Zaf berfikirlah masa tu. Memang banyak jump scare. Jump scare dia bukan hantu, dia just macam jump scare biasa je daripada manusia biasa kan. Zaf rasa filem ni dikategorikan sebagai thriller lah, dia bukan cerita hantu. Tak ada apa-apa nak komen tentang filem ni sebab bagi Zaf, masalah dia semalam masa Zaf tengok tu, mostly dalam hall tu diorang rasanya diorang bosan dengan filem ni. Couple kat belakang Zaf keluar awal, budak tiga orang lelaki ke depan tu duk buat bising, duk main phone bagai. Aku macam, cerita ni bosan ke? Bagi aku okey je. Dia agak memeningkan filem ni, tapi at the end kau akan relate semua benda tu. So it's not for all, but then it's a good movie to watch. Bagi Zaf bagi verdict 4 over 5 stars. Okay, thank you.